Tadi aku macam gini. Oh, nampak macam ni lah. Macam sosok lah. Macam suara, macam bunyi surah gitu kan? Ya ke? Aku dengar macam mantra-mantra. Mana lah bunyi dia? Kau okey tak? Boleh? Tak, sumpah. Air lah, aku rasa air lah. Serius? Kau proceed lah. Kau proceed kejap boleh? Ha? Kau tunggu depan. Tak, korang nak buat apa? Kau nak buka-buka. Habis apa pasal budak-budak tadi kat luar, ada budak-budak kat luar, ada tengok orang kita ke apa tadi? Kat luar je lah. Dah. Tiba Jom, Pak. Come. Okey, tak apa. Bawa dia keluar dulu.